pada kementerian masing-masing. Saya jemput Tuan Haji Idris bin Ahmad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat pagi. Terima kasih kepada Tuan Speaker. Soalan saya nombor lima. Ya, Buat Menteri. Terima kasih dan Sri yang dipertua. Sebelum saya menjawab soalan yang berhormat Tuan Haji Idris bin Ahmad, ingin saya merakamkan Ucapan setinggi-tinggi tanya atas pelantikan yang berhormat Tan sebagai yang dipertua Dewan Negara yang ke-18. Tanya Tan Sri. Untuk makluman ahli yang berhormat, program subsidi upah ataupun PSU adalah program yang telah diperkenalkan untuk membantu majikan yang terkesan akibat penularan wabak COVID-19. Ingin saya rakamkan di sini bahawasanya program subsidi upah telah berjaya untuk mengekalkan 2.7 juta orang pekerja dan mengelakkan daripada berlakunya pemberhentian secara besar-besaran ataupun massive retrenchment dengan izin Tuan Yang Dipertua. Program ini melibatkan pengagihan dana kerajaan berjumlah 13.8 bilion. Sehingga 28 Ogos 2020, Perkeso telah menerima 330,050 permohonan daripada majikan yang mana ianya melibatkan pembayaran sejumlah 9.48 bilion. Namun begitu terdapat juga aduan yang telah diterima oleh Perkeso ke atas majikan yang telah menerima program subsidi upah. Malahan saya sendiri telah menerima aduan daripada beberapa ahli yang berhormat Dewan Rakyat mengenai penyalahgunaan bantuan ini. Setakat 28 Ogos 2020, Perkeso telah menerima sebanyak 2215 kes aduan terhadap majikan iaitu hanya 0.065% berbanding dengan jumlah majikan yang telah menerima bantuan program subsidi upah. Aduan pekerja mengenai majikan yang gagal membayar gaji walaupun telah menerima bantuan PSU. Samakan rekod perkeso. Semakan rekod perkeso mendapati seramai 12 orang pekerja yang terlibat di dalam aduan ini telah dibentikan oleh majikan mereka. Tindakan serta-merta telah diambil iaitu sehingga kini seramai 215 majikan telah diserah hitamkan dan digantung daripada menerima bantuan PSU bagi buah, bagi bulan-bulan yang akan datang sehingga mereka tampil memberi penjelasan mengenai aduan pekerja berkenaan. Perkisau juga telah bekerjasama dengan Suruhanjaya Pencegahan Rasuah SPRM dan satu kes dalam tindakan siasatan. Perkisau akan meneruskan lagi perkongsian maklumat lengkap agar siasat siasatan dapat dimulakan ke atas majikan-majikan majikan yang gagal untuk mematuhi bayaran di bawah program subsidi upah. Tuan dan Sri Yang Dipertua, sebagai makluman bagi permohonan yang telah diberi kelulusan dan dibuat pembayaran, senarai nama majikan dipaparkan di laman web Perkeso untuk tujuan semakan pada pekerja. Mana-mana pekerja yang tidak menerima pembayaran gaji oleh majikan, mereka boleh membuat aduan kepada Perkeso. Terima kasih, Tuan dan Yang Dipertua. Terima kasih, Yang Menteri. Tambahan soalannya? Terima kasih kepada Tan Sri, terima kasih kepada menteri atas penjelasan yang diberikan. Soalan saya ialah jika terdapat ramai lagi pekerja dan syarikat yang terjejas dengan kes COVID-19 ini pada hingga Disember tahun 2020, apakah pihak kerajaan atau kementerian berhasrat untuk meneruskan program subsidi upah ini yang secara bersasar untuk membantu golongan ini. Terima kasih Tan Sri. Jumpa uh, Menteri. terima kasih Tan Sri yang dipertua. Uh, sekiranya kita lihat keseluruhan, walaupun program subsidi IPA ini hanya diperkenalkan untuk tiga bulan awal, tiga ataupun tiga bulan pertama. Tetapi setelah mengambil kira uh, kehendak industri, maka kerajaan dan Kementerian Kewangan telah menambahkan tiga bulan lagi. Dan di samping itu, kerajaan juga telah mengadakan program-program lain untuk membantu golongan uh, golongan tersasar uh, iaitu mengadakan program uh, latihan reskilling dan upskilling untuk mengekalkan mereka dalam sektor yang mereka ada ataupun memberi latihan-latihan khas melalui pembangunan sumber manusia sekiranya mereka hilang peluang-peluang pekerjaan. Dan hari ini kita lihat walaupun negara kita menghadapi kelembapan ekonomi tetapi jika banding dengan uh, bulan Mei dan Julai kadar pengangguran telah kurang daripada 5.3% ke below 5%. Sekian terima kasih. Terima kasih.